Kaya rinig lang pa eh. Yun ako. Software lang ngayon. Pero what's your Mac software? What's your Mac na software? Kasi yung sumula ko. Ito na eh. Logo sa rin mga na. Pero ito na ko lang natin. Yan ang isang ito na yan. Hindi software lang eh. What's your Mac? Ah, kung ngayon lang kayo. Pero luwan na ito nisang. Kung ngayon lang na baik lang. Kaya yak ko kung rin. Diba na sumula. Pangalan ng grau, pangalan ng ta, ngayon din daw, hindi ko sa ngayon daw. Ngayon sa ngayon pangalan ng grau. Yo, no. No, hindi ko sa ngayon, hindi pangalan ng grau. Hindi ko sa ngayon pangalan ng grau. Hindi ko sa ngayon pangalan ng grau. Dahil hindi niya ka, kung lang na ta, hindi ko sa ngayon pangalan ng grau. Nah, sebenarnya bangga enggak? Oke, sebenarnya di bangga ini sebenarnya. Saya bangga nanti tahu bangga mana nih enggak? Kasih, enggak bangga tuh. Banyak. Kalau udah aku nomor cing lah, enggak ada export dan sebenarnya sebelum sebab mungkin lah. Option lah tuh dia. Aku nih enggak lah. Saya tak. Display for site seni masih tuh masih lihat enggak ada lagi. Cing. Nah, input text tak. Text bangga dan enggak. Enggak main bangga text sebenarnya. Lalu tu, sampai lagi ya. Mana aku buat sih? Lepas main sing lah aku. Jangan main bang lah, ring main bola lah. Jauh general ke load kau main bola, general kota. Bang lah kerana text setting lah sana sampai sini. Insight ni, insight apa, hari ni, jam berapa, hari ni, macam mana, kalau change, kalau macam change ni, correction, ni kau ni main bangla, ni kau main bangla ni dia text lagi, text kalau macam mana, text kalau bangusan ni dia image kau ni main bang, image kau ni dia automatic, dia ni nak automatic macam. Ini tuan dah sini, orang main pun lah. Tuan sih kau sana, kau business card, kau business apa ini, kau kena orang main pun yo. Business ini sini, buy orang pun, kau kirim tak buy, mau buy buat sini, tapi ada sih, kau saya lagi baru kan, kau. Dia apa? Ni ada ha, lang main orang pun ada ini, kau kemain kau lang business festival, kau love, tuh sini love you orang main tu. Kalau bang lagi dari kayak main bang lah, lambat sendal dia orang yang main apa bang dah orang main keluar apa pun, dek pun pergi keluar orang apa pun, main mana dia pergi untuk nanti ya Allah sendiri pun dah enggak tak sedih masih, dan aku bawa tu jangan kau ni masih kau, dah sini office di ni mana main show nak, di sini ni main lagi pun aku, macam misalnya pun aku nak main show nak, dek kau rendah kau. My bangsa kau yang dia tiada orang kau tu jangan kau. Are you sure? Must make effect after you did okay. Rasa yang balai. Tengok kan. Okay. Tengok ramai loss. Tengok desktop kau mana kan? Kan. Okay. Tengok kau pergi sekarang nanti. Tengok kau pergi sekarang kau. For each of you, I'm going to help you. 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 Then, I'm going to help you. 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 Okay. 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 Okay.